Tabayung Al-Quran Datuk Dr. Datu, datu, Haji Zahasan Muhammad Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala Rasulillah إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد مسلم سيمان Para القرآن Al-Quran, para pendengar rancangan lembayung al Kita masih lagi bincang dengan ayat ke-6 dan ke-7 dari Surah Luqman. Bagi tuan-tuan mengikuti tafsir bin Kasir, ayuh buka pada jilid yang ke-7, muka surat 266. Walaupun fokus kita ataupun rujukan utama kita kepada tafsir bin Kasir, Alhamdulillah saya merujuk juga kepada banyak kitab tafsir lain untuk membantu lagi menjelaskan makna-makna yang dikehendaki oleh Allah SWT. Selebihnya kita serah kepada Allah di atas kalimah Wallahu alam bisawab. Allah yang maha mengetahui kebenaran apa yang disampaikan ini. Jadi ayat yang ke-6, kalau kita perhatikan, iaitu itu peringatan Allah SWT di sini wa minan nasi hadis ada kalangan manusia ni yang mencari atau menggunakan atau membeli satu benda yang tak berguna untuk tujuan menyesatkan manusia daripada jalan Allah SWT ini telah pun kita bincang dalam satu bab dari majaz iaitu membawa makna sepatutnya membeli satu yang berguna tapi dia telah mengambil segala bentuk wasilah cara untuk menyesatkan manusia dengan tujuan berpaling daripada ayat Allah SWT Paling daripada Islam ini berkaitan dengan seperti disebut oleh Ibn Abbas dan kebanyakan ahli tafsir berkaitan dengan Nadhar bin harith yang telah pun membeli seorang penyanyi perempuan setiap kali dia mendengar ada orang yang masuk Islam dia mengajak orang itu kepada penyanyi perempuan itu dengan mengatakan kepada Muraniyah itu layanlah orang tu beri dia minum makan menyanyilah untuknya buat apa sahaja dia kena aku beli engkau untuk tujuan menghiburkan mereka ha, itu lebih baik daripada apa yang Muhammad sallallahu alaihi wasallam seru kepada mu salat kita zakat cerita puasa apa ni kan baik orang kau berhibur kerana kehidupan adalah hiburan ataupun dalam pendapat yang lain daripada Muqatil juga daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhu bahawa ini Nadhr bin Harith lelaki celaka ini telah pun pergi berniaga ke negara Parsi dia membeli buku-buku orang Parsi dan dia berkata kepada orang Quraisy daripada kau dengar cerita yang dibawa oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkaitan Ad dan juga Samud baiklah kau dengar cerita Rustum Isfandia oh. cerita tentang pemimpin negara Parsi yang kuat yang bina tamadun yang berkuasa ahli-ahli perniagaan teknokrat itu lebih guna untuk dunia kamu Maka ramailah di kalangan orang Quraish Yang kehidupannya berkiblat ke kebendaan itu Gembira dengan apa yang disampaikan oleh al, al Walaupun cerita-cerita itu cerita dongengan Berbeza daripada Al-Quran yang bawakan kebenaran Persesuaian ayat ini kata lima biqai dengan ayat yang lalu iaitu bila Allah menceritakan tentang Al-Quran Al-Karim Yang telah kita bawakan daripada uh, awal lagi Bagaimana Allah SWT membawakan Tilka ayatul kitabil hakim Yang Allah menceritakan bahawa Al-Quran ini merupakan kitab yang penuh hikmah yang memuat membuatkan ayat-ayat yang hakimah. Jadi Allah menerangkan juga tentang keadaan orang yang berbahagia dan beruntung, ikut petunjuk, ikut bimbingan, mengambil manfaat daripada Quran. Kemudian Allah ceritakan pula keadaan orang kafir yang sengsara, yang mencari jalan kecelakaan ini, mengabaikan Al-Quran. Sibuk dengan benda-benda tak ada berguna itu. Jadi ini diingatkan juga dengan Allah mengiringkan pula dengan satu ancaman terhadap mereka untuk mereka azab yang pedih, menyakitkan, memilukan. Di sini ada ulasan menarik daripada Syekh Mu'tawil syarawi tentang azab yang pedih kenapa azab yang pedih disebut oleh Allah SWT kat sini ya? kerana ada azab ini yang sebenarnya ada satu azab yang bertujuan untuk me membagi bimbingan kalau seorang ayah yang bersifat murabi penyayang rahim wadud ini sifat-sifat yang baik bagi seorang ibu seorang ayah dia pukul anak dia kerana tak pergi sekolah umpamanya. atau pukul anak dia kerana tak baca Al-Quran maka pukulan itu merupakan azab juga tapi bukan azab muhin itu merupakan azab mukrim azab yang bersifat memuliakan. Nanti bila dah besar, si anak itu akan mengingati bahawa dia dipukul oleh ibu oleh ayah. Tapi itu jadi satu kebanggaan untuknya. Kalau tidak dipukul oleh ayah oleh ibu pada waktu itu, tentu aku tak jadi manusia. Sebahagian bagi kita tentu mengingati detik-detik masa kita kecil dipukul oleh ayah dahulu. Balik rumah lambat dengan getah pahit itu dia sebabnya. Berbirat kalau Melaka kata diperanya kena pukul. Tapi ingatan itu cukup menyeronokkan kerana azab itu ataupun satu hukuman dikenakan itu bukannya muhin. Itu mukrim namanya. Menarik kata-kata orang utama Syekh di sini dan begitu juga dengan contoh yang lain yang dikemukakan oleh beliau bahawa azab ini ataupun hukuman ini bersifat tazkir tathir ataupun tarziah ataupun takrim contoh ya ini satu lagi contoh yang beliau kemukakan ini sebenarnya contoh ini dipetik daripada tafsir kasyaf oleh Imam Azam Akhshari nak membezakan kepada kita untuk kita faham ada azab bersifat mukrim ada azab bersifat muzakir ada azab bersifat mutahir ada azab bersifat murdin ada azab bersifat mu'zin mu mu'lim muhin ini penggunaan yang Quran yang kita dapat perhatikan ha, ini menariknya tafsir kasyaf bila anda baca kita tafsir pesan kepada ustaz-ustaz ustaz-ustaz di luar tafsir kasyaf ni memang tidak boleh diabaikan waktu syekh Quraim Rajih ni antara pakar Quran yang paling a'la sanat kepada Rasulullah SAW ni sebab kiraat datang menziarahi kami menasihati kepada kami kita ahlu sunnah tapi kita mesti gunakan tafsir kasyaf kerana perkara-perkara balaghiyah yang terdapat padanya yang tidak dapat pada kitab kita tafsir yang lain. Baik, dan tafsir Az-Zamakhsyari mengatakan bahawa kalau kamu perhatikan kisah ini untuk mudahkan kamu faham. Ada seorang raja, yakunu indahu khadim. Raja ada seorang khadam. Fa ya'falu ma la yurdi sayyidah fayamur sahiba syurtati an ya'khuzahu wa yu'adzibahu jazaa'a ma fa'al raja ni ada seorang menteri khadam ni menteri lah ibaratnya maka dia melakukan satu benda yang kesilapan kesilapan itu kesilapan yang menyebabkan raja marah tapi masih ada peluang untuk dikembalikan ke jalan yang benar maka dia pun kenakan hukuman supaya menjadi pengajaran kepada semua orang barulah nampak firm atas siapa yang berlaku bahawa inilah pemimpin yang bersifat mustaqim adil dari sudut hukuman yang dikenakan maka si raja ini telah pun menghukum menteri itu kerana kesilapan dilakukan tapi ketua polis yang mengambil hukuman tersebut fa yakhuzuhu fa yakhuzuhu asyurti fa yakhuzuhu asyurti wa yu'azibahu biqadar la yata'adda tapi ketua polis ini mengambil hukuman terhadap menteri itu yang melakukan kesilapan sekadarnya kena hukuman tapi hukuman itu tidak berlebihan kerana ketua polis ini tahu li annahu ya'lam annahu sa'ud maratan ukhra ila khidmati sayyid kerana ketua polis ini faham nanti menteri ini melakukan kesilapan dan perlu dihukum tapi hukum tu biarlah berpadu berpada-pada mengikut peruntukan undang-undang setakat itu jangan berlebihan kerana orang itu tetap ada tempat di sisi raja dan dia akan pulang kepada raja dan berkhidmat semula kalaulah dia menghukum orang itu berlebihan nanti bila dia kembali kepada sisi raja dia akan dendam dan dirinya terhadap ketua polisnya tadi maka tentulah hukuman yang dikenakan kepada menteri yang melakukan kesilapan ini adalah biqadar ma fa'ala al-wazir la lahu maka hukuman dikenakan itu wajar dikenakan secara berpada-pada mengikut peruntukan tidak tidak melebihi kadar yang ditetapkan kerana mengetahuinya si ketua polis ini bahawa menteri itu akan kembali untuk bertugas semula lakin in qala lahu khuz hadzal khadim waqsihi an li aw ifsalhu tapi berbeza pula kalau hukuman dikenakan oleh raja ini kepada menteri tersebut dia berkata kepada ketua polis ini habis khalas ambil hukuman yang paling berat padanya beta tak mahu tengok lagi muka dia di sini sampai ini maka pada waktu itu tentulah hukuman yang dikenakanlah hukuman muhin azabun muhin tentulah azab ataupun hukuman dikenakan azabun alim azabun muhin maka hukuman dikenakan tu memang hukuman tak ada can lah untuk engkau kembali kerana tiada ruang lagi untuk engkau kembali maka di saat itu hukuman dikenakan lah hukuman bersifat penghinaan maka tuan-tuan dapat faham kan dalam peruntukan ayat ini penjelasan yang dikemukakan bahawa si kafir ini oleh kerana tiada peluang baginya untuk kembali lagi ke dunia dan memberikan apa istilah yang tepatnya penawaran ke ataupun bursa untuk memperbetulkan keadaannya itu semua tidak mungkin lagi kerana dia sudah sampai ke akhirat maka azab yang patut untuknya adalah azabun muhin dan diikuti dengan azabin alim dalam ayat Al yang ketujuh jadi dapat kita memahami dalam konteks saya ini betapa Islam mengingatkan tentang perkara yang namanya lahwun ini adalah perkara yang melingahkan atau menyebabkan seorang itu terarah kepada kiblat yang salah dalam hidup sedangkan dia punya keutamaan yang perlu diberi perhatian kalau kita perhatikan dalam tafsir dalam tafsir Jami' li ahkam al-Quran li Imam Qurtubi Imam Qurtubi menjadikan ayat ini dalam bicaranya yang cukup panjang bahawa penterjihan yang dibuat oleh Imam Qurtubi bahawa muzik itu ataupun semua yang berkaitan dengan nyanyian itu kesemuanya adalah haram maka beliau telah pun menjadikan ayat yang kita bincangkan ayat ke-6 ni bersama dengan dua ayat daripada surah yang lain sebagai bukti haramnya nyanyian ataupun muzik ini secara mutlak dan lagi pendapat yang beliau kemukakan itu kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu ini merupakan salah seorang daripada pakar dan faqih min fuqaha as-sahabah yang telah mengatakan sebanyak tiga kali bahawa lawon ni maknanya lah nyanyian. Apa ayat lain tuan? Ini merupakan ayat daripada surah An-Najm ayat ke-60 ke-61 iaitu Allah menyatakan A'udzubillahi minasyaitanirrajim wa tadhahhakuna wala tabkun wa antum samidun. Ini ayat ke-60 dan juga 61 wa tadhahhakuna tabkun wa antum samidun. Jadi ini adalah bukti yang kedua daripada ayat Quran menunjukkan kepada larangan untuk terlibat dalam perkara yang namanya nyanyian, muzik bahawa ia diharamkan. Lagi ayat ke-64 surah Isra, a'udzu billahi minasyaitanir rajim wastafziz man istata'tum minhum bi khaylika wa rajlik wastafziz man istata't minhum bi khaylika wa rajlik. Ini juga mengikut pendapat dari Imam Qurtubi dan tafsirnya tiga ayat ini dijadikan dasar, dijadikan asas oleh para ulama yang mengharamkan dan juga melarang nyanyian. Jadi Imam Qurtubi membawakan pendapat pendapat para sahabat seperti Abdullah bin Umar, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas dan ketiga orang sahabat ni merupakan fuqaha sahabat yang mana dan juga seke, dan begitu banyak riwayat yang dikemukakan bahawa lahul hadis ini maksudkan di sini merupakan nyanyian. Tuan-tuan dan tuan hadirin dikasih sekalian, sebenarnya Islam yang memperkenalkan dirinya antara lain sebagai kualiti ataupun ciri-ciri yang daripada Islam ni sifatnya sifat dipanggil sebagai agama fitrah agama yang bersifat meraihkan dan juga kecenderungan manusia Tak mungkin ada suatu ajarannya bertentangan dengan fitrah Salah satu daripada fitrah ni Ialah kecenderungan manusia kepada keindahan Sama ada berupa pemandangan alam ke Keindahan mendengar bunyi air dekat sungai, dekat laut ke Yang orang kata healing ni Kemudian kecenderungan untuk menghidu yang baik-baik Seperti yang Nabi SAW menyatakan Nabi cinta kepada wanita dan cinta kepada tip Kepada benda-benda yang bersifat wangi tu Dan uh, jadi salah satu daripada kecerungan fitrah manusia ni adalah kecerungan untuk mendengar sesuatu yang bersifat enak, merdu, yang menarik. Tak mungkin Allah SWT menciptakan sesuatu dalam diri manusia, kemudian dia mengharamkannya. Jadi, kalau kita lihat kepada hakikatnya seperti disebut oleh Imam Al-Ghazali dan di kalangan ulama moden seperti Syekhuna Dr. Yusuf Qardawi, bahawa muzik ni adalah nada ataupun suara yang disusun demikian rupa hingga mendatangkan uh, irama ke, lagu ke, ataupun uh, keharmonian, disusun, interaksi dengan alam sekeliling ke dan bunyi-bunyi yang terdapat dalam muzik itu sebenarnya adalah bunyi-bunyi yang ada di luar juga bunyi angin, bunyi air, bunyi pokok dan sebagainya ini yang diceritakan oleh Al-Imam Al-Ghazali saya ada sebut pada tuan-tuan dalam kuil yang lalu bagaimana Imam Tawli Syarawi pula menyebut dalam tafsirnya bahawa Ghazah, Ghazah ni berarti kecenderungan nafsu syawad dalam diri manusia ni yang perlu dipantau, perlu dikawal diselia supaya jangan tergelincir contoh sangat menarik yang beliau kemukakan umpamanya kita menghidu bau bunga kita tak boleh kontrol dari kita daripada menghidu bau yang wangi itu Mungkin jalan depan kedai bunga ke Atau depan kedai perfume ke Kita mendapati bau yang sangat wangi Setakat bau Nanti kita pun pergi dekat Dan pegang Dan kemudian Mungkin sampai ke peringkat Kita petik bunga itu Padahal bukan milik kita Ah, Demikianlah contoh yang dikemukakan oleh doktor Dikemukakan oleh Syekh Muhammad Muta'ala Syarawi dalam tafsirnya Yang sungguh berkaitan dengan larangan ini Justru Islam mengharamkannya Mengapakah demikian tuan-tuan? Saya akan bawa lebih lanjut Seperti kata Syekh Ali Jum'ah Dan juga dikemukakan oleh Imam Muta'ali Syarawi dan tafsirnya untuk kita fahami menserasikan kefahaman terhadap perkara ini dan didasarkan pula kepada pandangan oleh Al-Imam Al-Ghazali Ujatul Islam dan juga Dr. Yusuf Karadawi menarik untuk kita fahami seperti yang saya sebut tadi bahawa Islam ni agama fitrah dimeraikan fitrah tapi tentu ada dawabit ni tentu ada dawabit ni seperti guideline yang letakkan di situ insyaAllah kita akan ulas perkara ini kuliah akan datang mandangkan keterikatan kita pada perkara-perkara semikian dalam hidup Wallahu'alam wa sallallahu'ala sayyidina Muhammad وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته